Assalamualaikum korang. Selamat datang ke Koko Chi Channel. Hari ni Cikgu Hashir nak share sikit berkaitan tentang 15 trofi Syamsul Yusof Rangkul. Ramai orang tak tahu pengarah nombor 1 Malaysia. Apa ceritanya? Jeng jeng jeng. Buat catatan rekod filem paling laris dekat Malaysia. Siapa yang tak pernah dengar pasal filem Syamsul Mat Kilau, Kebangkitan Pahlawan, betul tak? Bukan setakat untung 100 juta ringgit, tapi memang anugerah khas filem box office lagi bulan Disember tahun lepas. Tolak tapi kejap cerita buruk pasal Syamsul dengan rumah tangga dia. Bakat dan juga kejayaan Syamsul dalam mengarah filem memang tak boleh dinafikan. Dari dulu sampai sekarang, semua filem dia memang buat jualan tiket berjuta-juta ringgit. Walaupun filem dia yang keluar cetak rompak dulu tu. Boleh kata memang murahlah rezeki Syamsul ni sepanjang jadi pengarah. Kalau ingat tahun 2016, waktu tu filem Munafik keluar dan dia dapat untung lebih 19 juta dan juga anugerah sebagai pengarah terbaik. Sementara sambungannya Munafik 20 mendapat lebih 2 kali ganda dengan untung 40 juta ringgit. Dan yang terbaru tahun lepas filem Mat Kilau yang dibuat sejarah filem paling laris dalam sejarah negara dengan untung lebih 100 juta ringgit. Jadi tak hairan dan tak pelik kalau bakat dia mengarah ni diberi pengiktirafan. Jadi apa yang Cik Kia senaraikan untuk korang antara anugerah yang pernah diterima Syamsul sepanjang bergelar anak seni. Anugerah pertama dia pada tahun 2008 untuk Festival Filem Malaysia 2021 dalam kenangan keberkesanan aksi di layar Perak untuk Evolusi KL Drift. Sejak dari itu dia tak pandang belakang bila menang lakon layar filem terbaik dalam Anugerah Screen 2010 untuk Evolusi KL Drift 2. Tahun yang sama juga menyaksikan filem yang sama memang pengarah menang pengarah terbaik dan juga penyuntingan terbaik untuk Festival Filem Malaysia 23. Setahun lepas tu dalam Festival Filem Malaysia 24 dia sekali lagi menang pengarah terbaik dan juga penyuntingan terbaik. Kali ini daripada filem KL Gangster. Tapi mungkin pencapaian terbaik dia ialah bila menang pengarah terbaik dalam Festival Filem Asia Pasifik untuk filem Munafik. Banyak lagi sebenarnya, tapi kalau nak disenaraikan semua panjang sangat nanti. Jadi kalau berminat boleh je tengok dekat internet. Okeylah korang, itu je yang Cik Kia nak kongsikan kali ni. Kita jumpa dalam next video ya guys. Macam biasa, jangan lupa like, share dan subscribe. Bye. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sticker ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh, jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.